morning guys. Ya, kita berkembali di atas perjalanan. perjalanan. Dalam jam sikit pagi ni. Gara-gara awal pun jam lagi. Tapi semalam jam lagi lah. Awek guys. Baik kakak, hati-hati kakak. Saya tak boleh menyelit ke kanan ni. Tak bergerak ni. Pasir pula jalan ni. Ya Allah. Masuk kan? Mari. Jadi akan. Tak iyalah ke bawa tu. Menyailang lain-lang. Terima kasih potong banyak bang. Terima kasih. Biar kami jalan dulu. Terima kasih. Kakak. Abang, mana helmet bang? Abang, mana helmet? Dia tak boleh pakai helmet sebab dia sim. Maaf. Maafkan saya. Doremi. Tiga orang sahabat. Namanya. Lama tinggal Doremi. Abang. Ya Allah. Hampir bergeser dengan Syed Mirol kereta di tepi ya. Sebab beliau sempat mengelak. Refleksiosologi beliau memang sangat-sangat tinggi. Hati-hati menunggang. Kenapa dah banyak kereta eh? Banyak kereta pun pening. Kereta sikit pun pening. Hai obat. Mari beli obat. Tak nak ngantar lama. Tak dapat tereng-teng-teng. Wah, tak kuat tiba. Wah, apa hal ni? Hei, laju no. Ha? Laju kerja. Ya. Baru. Kerja aku ingat siapa lah yang Honda ni. Aku ingat aku ada buat salah apa. Jangan pian. Oi. Apo? Seronok sangat berborak. Ah tu dah terbaik angka tu. Angka tu pun senyum je. Apolah. Boost on. Maaf. Abang tu kau boleh kejar LVX lah weh. Tak boleh. Motor baru. Belakang sikit bang. Tak isi tak berpasal ni bang. Merah tanda berhenti. Hijau jalan lah. Mana tangan akak tu? Kak tangan mana? Akak tangan mana kak? Sebabnya baju tu lagi besar daripada akak lah. Main banyak lagi lampu kelip-kelip dia. Kalau tak perasan lagi orang belakang kata tak tahu lah kita. Kok hilang sekerunya. Aduh, macam mana boleh tetanggan aku. Ya Allah. Kita tengok pemandangan hijau di sebelah sana. Kamu 10, RM3 kuning. Terima kasih. Baby, nak teraskan. Invalution baby. Keluar dah kamu. Oh, dia jumpa apa-apa. Astagfirullahaladzim. Terpancut. Lepas kak. Hingga ke titisan akhir. Taksi. Wah. Taiwan pun dah ada taksi sendiri ya. Hebat. Kau dah tulis. Parking khas okay you. Oh. Bagi duit. Ya. Sambil kita. Asinglah. Terima kasih bang.